Hai semua, korang nak mulakan blog tapi tak nak pening-pening fikir pasal SEO? Jangan risau, boleh je. Jom kita tengok cara nak blog tanpa SEO. Betul, korang boleh mulakan blog tanpa perlu peningkan SEO. Tip pertama, fokus pada kandungan blog yang berkualiti dan menarik minat pembaca. Bila korang tulis artikel yang best, pembaca akan datang secara semula jadi. Seterusnya, gunakan media sosial. Kongsi artikel blog korang di Facebook, Twitter, Instagram dan mana-mana platform yang sesuai. Ini cara mudah untuk tarik pembaca tanpa bergantung pada enjin carian. Jangan lupa pemasaran email. Bina senarai email dan hantar surat berita untuk berhubung terus dengan pembaca. Sertai komuniti yang berkaitan dengan topik blog korang. Libatkan diri dalam forum dan kumpul online untuk tingkatkan penglihatan dan dapatkan pembaca baru. Cubalah jadi penulis tamu untuk blog lain. Ini cara yang bagus untuk memperkenalkan blog korang kepada pembaca baru tanpa perlu SEO. Dan hey, iklan berbayar pun boleh membantu. Sasarkan kala yang tepat dan tengoklah trafik blog korang melonjak naik. Untuk jangka masa panjang, selitkan sedikit amalan SEO asas bila blog korang semakin berkembang. Tapi ingat, kandungan berkualiti dan membina hubungan dengan pembaca adalah kunci utama. Selamat blogging!